أعوذ بالله السميع العليم الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du al wa qala al musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi fi amin la imam al al-allama al syekh Abdul Qadir Al-Jilani semoga Allah ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya apabila meningkat darjat seorang hamba itu daripada Islam kepada iman kemudian daripada iman kepada yakin Lalu daripada yakin kepada makrifat. Dari makrifat kepada ilmu. Daripada ilmu kepada mahabbah, iaitu kecintaan. Daripada cinta kepada yang dicintai. Daripada permintaannya kepada apa yang dimintanya. Maka pada masa itulah, jika dia lalai, tidak akan dibiarkan. Jika terlupa, akan diingatkan. Jika tidur, akan dibangunkan. Jika lena akan disedarkan. Jika pergi akan dikembalikan. Dan jika berdiam akan disuruh berbicara. Jadi dia terus. Jadi dia akan terus menerus dalam keadaan sedar. Terjaga murni. Kerana dia telah memurnikan muka hatinya sehingga kelihatan batinnya dari lahirnya. dia telah mewarisi kesedaran ini daripada nabinya alaihissalatu wassalam yang dikatakan kedua belah matanya yakni mata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur dan matinya tidak tidur. Beliau juga yang Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dapat melihat dari belakang. Apa yang boleh dilihat dari hadapannya? Semua orang kesedarannya ala kadar keadaannya akan tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada seorang pun yang dapat menyamai kesedarannya. Dan tiada seorang pun yang dapat berkongsi dengannya dalam segala kekhususannya. Namun pada abdal dan para wali dari umatnya masih dapat mengecap sisa-sisa makan minumnya. Mereka mampu memberikan setitik dari lautan makam-makamnya yang sedebu dari bu bukit keramatnya. Kerana mereka itu para waris Nabi dan orang-orang yang berpegang teguh dengan agama yang diajarkan oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka lah orang-orang yang membantu agama itu. Memimpin manusia kepadanya yang menyebarkan ilmunya Moga-moga Allah menyucurkan salam dan tahiyat ke atas mereka. Dan juga semua orang yang mewarisi jalan-jalan mereka hingga ke hari kiamat. Bila mana Allah Ta'ala berfirman dalam suratul An'am ayat 125. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ yurid أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَسْعَدُ فِي السَّمَاءِ Kedalika يجعل الله الرس على الذين لا يؤمنون Siapa yang Allah Taala inginkan kebaikan kepadanya Allah lapangkan dadanya dengan Islam Dan siapa yang Allah Taala inginkan menyesatkannya maka Allah jadikan dadanya sempit dengan kekufuran Seumpama orang yang naik ke tempat yang tinggi yang kurang pernafasannya. Demikianlah Allah Taala menjadikan kehinaan kepada orang yang tidak beriman Allah Ta'ala memulihkan hambanya dari tanda-tanda yang dapat diketahui. Bila seorang hamba diberikan darjat yang paling mulia di kalangan makhluk-makhluk yang terpilih, iaitu diberikan Islam. Islam memberi maksud bersetuju untuk tunduk kepada Allah. Tunduk pada peraturannya. Seumpama so, seorang yang didaftarkan di sekolah, dia tahu dia kena tunduk pada segala peraturan sekolah. Daripada pakai yang seragamnya, daripada tai dia, daripada name tag dia, kasut dia dan dia tak akan menyalahinya. Kalau ia menyalahinya, dia pasti meminta keuzuran, meminta pengecualian sebab-sebab tertentu. Maka masuklah dia ke sekolah sebagai seorang yang akan patuh pada undang-undang. Tapi dia mungkin belum belajar. Dia mungkin belum mengenali guru-gurunya. Dia cuma mengenali sekolah. Agar Allah Ta'ala bila nak beri kebaikan seseorang, Allah Ta'ala buka lapangkan hatinya untuk terima Islam sebagai satu sistem hidup. Sebagai satu peraturan. Sebagai satu agama yang akan membentuk cara hidupnya sebagaimana Allah Ta'ala berfirman. Inna dina inda Allah islam Agama yang Allah Ta'ala redai untuk kamu, wahai hamba-hambanya, ialah Islam. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dan siapa yang mencari cari hidup yang lain daripada Islam Allah Taala tak akan terima. Dan dia di hari akhirat kelak di kalangan orang yang rugi. اذ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Ketika mana Allah berfirman kepada Nabi-Nya Ibrahim islamlah kamu, tunduklah kamu. Maka kata Ibrahim Aku tunduk pada Tuhan yang mentakbir sekalian alam. Dan yani aku tunduk pada segala takbirnya. Bukan sekali tunduk kepada Allah. Tunduk pada segala takbirnya. Segala takdirnya. Dan ketika mana Allah mengingatkan manusia. Ya ayuhal ladhina aman takullah. Hakka tukati. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang beriman. Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jangan kau mati melainkan dalam Islam. Baik, mukaddimah pertama kebaikan ini bila Allah jadikan kita ingin mengenali Islam. Memahami Islam. Dan tunduk pada Islam. Maka dengan sebab itu kita sentiasa melihat Islam bukan sekadar sebagai religion, agama yang bersifat, agama yang kebanyakan melihatnya sebagai satu bentuk ritual. Iaitu Islam pada beberapa keadaan. Sebagai Hindu melihat Hindu pada beberapa keadaan lepas tu dia tak nampak Hindu dia budak dalam beberapa keadaan kemudian tak nampak budaknya cuma nampak dia atau kristen dalam beberapa keadaan kemudian tak nampak kristen nampak dia Islam ialah Islam pada semua keadaan pada rumah tangganya Islam ada peraturan halal haram dosa pahala pada makan minumnya Islam pada bermainnya ada Islamnya pada bergurau sendanya ada Islamnya pada cara berpakaian ada Islamnya Maka bila dia berpakaian, dia tunduk pada peraturan Islam. Mesti menutup aurat. Kalau perempuan, mesti memakai pakaian yang tidak ketat. Mesti tidak memakai pakaian yang jarang, yang nampak bentuk kulit. Bukan tidak memakai pakaian yang menyamai pakaian orang kafir. Maka kalau perempuan nak berhias pula, maka dia boleh memakai emas. Tapi jangan melampau. Melainkan dia kena bayar zakat kalau melampau. Dan jangan memakai emas yang diharamkan. Bagaimana pakai perempuan haram memakai emas yang diharamkan? Bila dia memakai emas yang dibentuk menjadi gambar-gambar binatang. Jadi sebahagian kita ni dia nak biar rare lain pada lain. Maka dia pun emas dia mesti, mesti gambar binatang. Gambar kuda. Emas dia lain dipakai kalung ni kuda. Atau ketam. Ketam dia kot atau emas ni lipan. Ni lipan bara. Punya emas ni lipan dekat. Tentang ini walaupun asal wanita harus memakai emas. Tapi bila emas tu dibentuk dengan bentuk-bentuk binatang. Maka ia eh diharamkan. Bentuk-bentuk binatang ni kalau kita letak tengah panas dia akan wujudkan bayang. Bayang binatang tu nampak. Ini dipanggil zil. Lahu zil. Mana-mana yang menyebabkan adanya bayang, maka dia dianggap patuh. Yang diharamkan dan malaikat tak masuk rumah kita. Kita simpan emas yang gambar binatang ni. Kita punya emas lain daripada lain, dinosaur. Dinosaur. Dekat gelang ni, ke dinosaur. Kat sini, tirek. Oh, tirek. Gambar. Malaikat tak masuk rumah kita. Perbuatan kita haram. yang kita pakai, kita mendapatlah anak Allah. Maka, di situ kita faham Islam orang yang bermain sebagai contoh. Yang bermain. Maka kita kalau dia bermain sampai leka, menaikkan solat fardu, maka ini adalah mungkar. Itulah Islam. Even dalam pemerintahan, politik Islam. Tuan-tuan sebut politik Islam, bukan politik pergi mesti. Politik pergi surau, politik baca yasin. Politik sekian-sekian. Itu pandangan sempit. Itu sebahagian daripada amalan Islam. Politik Islam artinya politik keadilan. Bebas dia rasuah. Bebas daripada penindasan. Bebas daripada bentuk kezaliman. Maka ini Islam. Tapi orang paham politik Islam, dia pun nampak okey. Yang mengintau ni mesti pakai serban. Bukan nampak Islam. Yang mengintau ni mesti akan ada kamu syarat kat mesti. Pada gambaran sempit. Ya kalau dibuat tak salah. Tapi gambaran sempit kadang kadang orang bodoh. Politik Islam berarti kita menjadi politik yang menjadikan Allah reza pada kita. Negara kita diberkati. Ada orang mahu negaranya diberkati oleh Amerika. Kononnya itulah kejadikan aman. Biar negara mereka diberkati oleh kuasa-kuasa besar. Tapi ini nonsense. Ini yang kita katakan benda-benda yang cacat dan rosak. Kita nak dalam membawa politik Islam mentadbir negara untuk dapat blessing, mendapat redha dari Allah. Ini yang kita namakan baldatun tayyibah wa ghafur, negeri baik, Allah pengampun. Ini yang kita sebut dalam apa yang Allah sebut dalam Al-Quran. Walau anna ahlal qura aman wa taqaw. La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal'ab. Kalau penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, akan dibentangkan, dibukakan seluas luasnya ni keberkatan dari langit dan bumi. Ni banyak negara dia nak dapat keberkatan Amerika. Ikut Amerika. Keberkatan negara besar, kuasa besar, Rusia, negara China, dia lupa Islam ada acuan negara Islam. Tuan-tuan boleh sebut acuan negara Islam. Bukanlah bentuk oh, orang kapir teruklah kena bunuh lepas ni. Tak, mereka mendapat keadilan. Tiada resis dalam Islam. Tiada perkauman dalam Islam. Mereka melihat manusia dengan bentuk keadilan yang sama. Ini peringkat pertama, Islam. Kemudian Allah Ta'ala akan mengangkat Islam seseorang menjadi iman. Dalam peringkat iman ini, ialah peringkat di mana Allah akan menyeru ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman. Orang beriman ini sentiasa rindu untuk mendengar perintah Allah. Ini orang-orang yang disebut sebab punya loyalty dalam perintah Allah. Bukan tunduk secara paksa tapi tunduk secara setia. Tunduk dengan secara tahu maknanya, hikmah dan tujuannya. Bukan lagi tunduk membabi buta. Tapi tunduk kena mengetahui ia ya, kebaikan. Kata dulu kita makan sebab nak kenyang. Nak hindar lapar. Kebaikan tu je kita tahu. Sekarang kita boleh tahu makan ni, ni ada zat. Vitamin A. Ni vitamin B. Ni vitamin Z. Ni vitamin K. Ni ada zinc. Ni ada magnesium. Eh, ni ada potassium. Kita tahu oh, ini bagus untuk uh, gula kompleks kita. Ini karbohidrat. Kita mula melihat makanan dengan manfaat. Bukan lagi cerita kenyang. Oh makan ni peredaran darah saya bagus sebab tu saya banyak makan halia. Halia mana makan? Saya bukan halia bentong saya makan Ustaz. Saya makan halia lain. Halia mana? Rauk. Aku oh, suka rauk lah. Rauk ke bentong. Makan halia dungung ke. Saya makan, mula saya makan cengkeh. Oh dah makan cengkeh. Dah tahu khasiat cengkeh ni. Otak boleh lidah dia. Dia mula makan kayu manis. Lalu makan kayu keramat. Sekarang kayu manis makan. Tentang ini bila orang tu berada dalam tahap keimanan, dia melihat siap. Perintah Allah itu segala kebaikan. Orang ni pasti bila dia buat perintah Allah, macam tuan-tuan tu, tu, tengok, ada orang sanggup makan ulang tu. Ah, kan makan ulang. Tapi kenapa? Sebab dia tahu kelebihan ulang ni. Ulang raja bagus. Ini ulang ni bagus, ulang tu bagus. Dia pun makan. Di mana apa orang cakap apa? Orang kata dia kambing ke? Dia peduli dia. Sebab dia tahu kelebihan. Daripada dia minum air yang creamy. Ais oh ni bahaya. Saya makan berkhasiat ni. Kalau makan ni bagus. Ini kalau makan saya punya peredaran darah saya masya-Allah bagus. Macam highway. macam lebu raya. Ni kalau saya makan ni insya-Allah mata terang. Kuliah tak tidur ulang ni. 40 hari tak tidur dengan kuliah. Baik dia mula melihat makanan dengan khasiat-khasiatnya. Maka dia makan dengan semangat tak? Semangat dicari mana tak ada ni. Ini kita nak kita namakan proses iman. Di mana melakukan sesuatu dengan melihat kelebihannya, keutamaannya. Semahyang ketika lihat, oh keutamaan. Saya nak semahyang. Mengaji Quran dengan keutamaannya. Bersedekah dengan keutamaannya. Saya rasa. Dan bila dia sampai ke tahap keimanan, Allah Ta'ala angkat lagi. Dia kepada yakin. Tetapi bila kita dah buat, kita pun confident. Sebab kita kata testimoninya saya. Saya bila ada masalah, saya berdoa kepada Allah, Allah tunjuk jalan keluar. Saya bila nak buat satu pilihan, saya istikharah Allah tunjukkan kepada saya kemudahannya. Saya bila ada hajat, saya solat hajat, Allah kabulkan hajat saya. Maka dia boleh yakin. Tak ada orang boleh zaah za yang boleh menggoncangkan keyakinan dia. Maka jelas seperti Bila bin Rabah yang diseksa oleh Umayyah bin Khalaf. Letak batu atas badannya. Dia jemur di tengah panas. Dia telanjangkan. Dia tetap dengan yakin. Ahad, ahad, ahad. Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Esa. Dia tidak bercakap mereka yang mereka zikir pada Allah. Kena kelak bila dekat hari kiamat. Keluarnya fitnah Dajjal. Dajjal dia menguasai semua pembedaran kekayaan dan makanan. Sehingga hari itu orang beriman tak boleh makan. Kerana semua makanan disekat sebagaimana Gaza disekat. Kalau hari ini kita cuma dengar Dajjal Yahudi yang sekat makanan di Palestin di Gaza dinamakan sebagai starving ataupun tajwid melaporkan kelak dajjal akan buat demikian tetapi yang anehnya orang beriman hari itu makanan mereka ialah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yakni zikir maka dengan zikir Allah kenyangkan dia kalau kita tanya eh logiknya di mana ya eh? ada logik orang beriman tak perlukan logik dia yakin tapi bagi orang yang tak yakin, umpama tuan-tuan lihat. Kenapa bila kita berpuasa, kita tak lapar? Kerana kita dikenyangkan dengan niat puasa. Cuba tuan-tuan berlapar jangan niat puasa. Ui, jangan. Gastrik kita. Tapi bila kita niat puasa, nawaitu sawma ghadin, ada ifad ramadhan hazir sana lillahi ta'ala. Saja aku tunaikan puasa sehari, di tahun ini, kerana Allah ta'ala. Dengan niat itu, maka kita puasa dengan baik sampai maghrib sampai 30 hari tu baru niat bayangkan yang berzikir pada Allah maka zikir kepada Allah pada hari akhirat kelak ataupun hampiran hampir kiamat kelak ialah makanan makanan orang beriman sebagaimana kita lihat orang sakit kita tak selera makan Allah yang bagi dia makan Kita tengok makan pun nak muntah tak makan tak makan biar orang macam tu Maka ilmu yakin yang Allah berikan kepada orang beriman. Sebenarnya saya katakan dia tahu kelebihan dan dia telah testimoninya dia dan dia boleh buktikan. Saya buktikan kehidupan saya tak pernah susah. Kehidupan saya, saya tak pernah rasa susah. Awak nampak saya susah, saya tak rasa susah. Awak nampak saya macam seronok ke hidup macam ni? Saya tak seronok. Saya seronok je hidup macam ni. Saya okey. Macam kita hari ni ditipu dengan zaman. Zaman-zaman TikToker, YouTuber. Nampak bahagia tapi tak bahagia. Alih-alih bercerai. Eh, nak buat bahagia, tunjuk rumah tangga, tunjuk isteri tercinta, tunjuk makan bersuap, tunjuk jalan berpimpin, tunjuk beli kereta, tunjuk beli rumah, tunjuk naik pesawat business class, tunjuk pergi berliburan, bercutian, tunjuk, tunjuk pergi berkela. Ni asyik tulis love kat pantai ni. Tahu-tahu, eh, cerai. Ni orang Melayu kita sebut, angin tak ada, ribut tak ada. Tahu-tahu, dah -tahu, cerai. Kenapa kita nak buat bahagia? Rupanya tak bahagia. Ada orang pula kita nak buat macam tak bahagia Dia bahagia Eh rumah dia buruk, bahagia ke dia? Eh gaji dia kecil, cukup ke dia? Anak-anak dia ramai, tak serabut ke dia? Eh bini dia tak lawa Tak Terganggu ke dia? Jawapannya tak Bahagia Kami bahagia Sampailah ke akhir usia sampai ke syurga Maka Ini orang yang yakin Kemudian daripada yakin Allah angkat kepada makrifat. Tetapi apa beza yakin dengan makrifat? Tetapi boleh sebut ahli makrifat. Orang-orang yang tidak lagi mempedulikan pujian manusia atau kejiannya melainkan Allah. Maka ini sifat ahli makrifat. Orang-orang yang tidak lagi mengutamakan dunia melainkan akhirat. Ini sifat ahli makrifat. Orang-orang yang bergembira dengan ketaatannya. Tidak lagi menoleh pada maksiat dan pada manusia. Disebut alim ahli makrifat. Orang-orang sentiasa menambahkan amalannya bukan mengurangkannya. Disebut alim ahli makrifat. Orang-orang yang tidak lagi takutkan mati. Mereka merinduinya. Dia merindui pertemuan dengan Allah. Kemudian daripada makrifat, dia akan dinaikkan kepada ilmu. Dan so, ilmu di sini bukan ilmu daripada macam awal, ilmu zahir. Di sini disebut sebagai ilmu yakin. Dia akan mencapai ilmu yakin ilmu yang sebenar yang disebut sebagai ilmu laduni wa atainahu min ladunna ilma dan kami berikan kepadanya di sisi kami ilmu ilmu laduni maka ini yang disebut sebagai kasyaf kasyaf dibuka hijab untuk dia mengetahui hakikat sesuatu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala kita melihat ilmu zahir dia melihat ilmu dengan makna yang lebih dalam Sebagaimana orang zahir melihat berhala itu berhala tetapi ahli makrifat dan ahli ilmu melihat selain Allah itu berhala. Seorang ni kata Syam Dukhari, selain daripada Allah itu berhala. Maksudnya ialah, mana-mana yang kita ingat lain daripada Allah, boleh menjadi keberhalaan dalam diri kita yang membawa bahaya. Kita cuma ingat Allah SWT. Tunduk. Maka ini ilmu. Dan daripada ilmu, datang kepadanya mahabbah cinta. Kata bila cinta, bila sayang, sayang ini siapa peringkat mula dia sayang Allah akhirnya Allah sayang dia macam-macam gini -macam yang mula-mula kita cinta orang tu dia elok-elok kita cinta dia maka dia pula cinta kat kita maka tidak ada yang lebih mulia bila Allah cinta pada kita Kata bila kita dicintai oleh Allah waktu itu kita di, di, dijaga oleh Allah maka Allah jaga kita daripada sebarang bentuk bentuk maksiat daripada sebarang bentuk kelalaian Walaupun nafsu cendung untuk buat maksiat, maka Allah Ta'ala pelihara dia. Walaupun dia cendung untuk buat perkara yang sia-sia, Allah Ta'ala pelihara dia. Sehingga dia sentiasa terpelihara daripada segala bentuk kelalaian. Kerana apa? Kerana muka hatinya, kerana dia telah menyucikan hatinya, sehingga yang zahir itulah batinnya. Yang batin itulah zahirnya di keindahan dalam sehingga menampakkan keindahan luarnya keindahan luar menampakkan keindahan batinnya maka dia tidak lagi berpisah daripada zahir dan batin dia bukan orang yang perlu berlakon dalam akhlak dia dalam kepribadian akhlaknya memang begitu dia bukan perlu berlakon dalam ibadat dan taatnya pada Allah ibadat dan taatnya memang macam tu dia bukan perlu berlakon depan orang berzikir bertasbih memang ibadat dia macam tu Maka daripada yang dicintai sehinggalah dia, daripada yang mencintai sehinggalah dicintai. Sehingga tempoh ini bukan dia meminta tetapi Allah berkata padanya mintalah. Tadi tidak ada lagi hajat untuk meminta melainkan cintanya kepada Allah. Tapi Allah berkata minta. Sebagaimana Allah berfirman kepada Musa, "Wahai Musa, minta, minta. Ya Allah, aku mahalu minta denganmu." Kata Allah, "Minta. Walaupun urusan dunia mu kau minta." Sebab itu para tabi'in menyatakan, para ulama menyatakan, kami minta dengan Allah walaupun garam di rumah kami habis. Minta. Kami doa, kami mengadu pada Allah. Tuan -tuan, kita kalau dah cinta, kita akan cerita serba-serbi. Semua benda. Kalau tuan-tuan cinta seseorang, apa dialog tuan-tuan dengan dia? Semua. Tuan-tuan boleh bercakap dengan orang tuan-tuan cinta eh, tentang burger sampai laku 12 malam. Dari pukul 9 pagi, 9 malam, cerita buat burger. Sedap tak makan burger? Ha, ni orang kita cinta. Sedap. Burger apa makan? Burger ayam double ke special double beli kedai mana kedai sekian-sekian habis makan habis ke makan separuh je oh makan habis kita bab burger 3 jam kepada siapa pada orang ni sayang tetapi kalau orang tak sayang makan apa tak tengok ke buta mata hmm. ini kita tak sayang makan apa ni aku suka saya nak makan apa awak perlu dia apa hmm. tapi bila kita sayang bualan kita lagi panjang <coughs> orang bercinta apa dia buat simple tetapi begitu mengasyikkan maka orang beriman mengadu pada Allah pada semua perkara hal dunianya apa tadi hal ukhrawinya semuanya diadukan pada Allah taala diadukan tentang dirinya tentang anaknya tentang isterinya sebab mana saya katakan kalau seorang itu percaya pada seseorang nak kata Syam dekat Orang yang paling hebat sekali ialah Nabi SAW. Nabi ini sentiasa sedar walaupun matanya tertutup rapat. Dengan bahasa mudah tidur. Nabi hanya tidur matanya tapi tidak hatinya. Sebab hadis Aisyah dia anha. Dan Rasulullah melihat belakang sebagaimana Rasulullah melihat depan. Nabi SAW bila solat, sahabat-sahabat buat salah belakang Nabi nampak. Umpama kita macam kita tengok cermin, dia tempias ataupun dia punya refleksinya, nampak. Maka itu yang dilakukan Untuk menegur para sahabat Maka Semua kesempurnaan itu ada pada Nabi SAW Tak ada orang yang dapat menyamainya Tetapi di kalangan warisnya Para wali dan para abda, para ulama Mereka mewarisi sebahagian Bukanlah maksud Banyak tak Sampai secepis percikan Kesedaran Nabi SAW Allah muliakan bagi Sebab apa? Sebab mereka pewarisnya Tetapi bila mereka pewarisnya mereka menikmati apa yang dinikmati oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jiwa mereka sentiasa sedar. Cinta mereka pada agama kuat. Mereka memperjuangkan agama. Mereka bukan perjuangkan personal branding. Mereka bukan perjuangkan diri mereka. Bukan nak angkat diri mereka, nak angkat Islam. Agama Allah. Bukan nak ajak orang puji dia, tapi puji Allah. Dan puji Nabi SAW. Ini bukan orang yang dalam dakwahnya personal branding, dia nak brand diri dia. Bukan. Tetapi dia nak rebranding balik Islam biar orang nampak Islam yang sempurna. Bukan nampak Islam yang terfitnah. Islam dengan acuan sempit yang mereka faham. Tapi Islam yang sebenar yang datang dari Allah SWT yang luas. Yang segala perintahnya adalah kebaikan. Segala suruhannya, segala ketaatannya adalah kemuliaan bagi manusia. Kata manusia hari ini yang jahil, yang bodoh menganggap apa yang diperintahkan satu kehinaan bagi mereka. Tak kemuliaan. Kalau sekiranya kita mentaati Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita akan rasa kemuliaannya. Tidak ada yang lebih mulia daripada kita ikut Islam. Maka inilah dia orang-orang yang mewarisi kesedaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengangkat darjat kita daripada Islam kepada iman, kepada yakin, kepada makrifat, kepada ilmu, kepada mahabbah kepada kecintaan kepada Allah sehingga Allah Taala mencintai kita sebagaimana Allah berfirman radhiyallahu anhum wa radu an zalika liman khasyiya rabbah Allah meridai mereka mereka meridai Allah Taala demikian balasan oleh takut pada Tuhannya wallahu a'lam bissawab assalamualaikum